Kita tengok soalan orang Pulang Melaka. Soalan pertama, bolehkah saya tak mampu kahwin seumur hidup walaupun saya boleh kahwin? Dia tanya bab kahwin. Sedap dah soalan pertama. Dia apa jua pun perbuatan manusia ni tak lari daripada lima hukum syarak taklifi. Kadang-kadang wajib, kadang-kadang sunat, kadang-kadang haruf, kadang-kadang makruh, kadang-kadang haram. Nah, maka dia ada hukum asal dia. Neh, maka hukum asal bagi berkahwin ini sunat. Sunat hukum dia. Neh, dan dia boleh menjadi wajib, boleh menjadi harus, boleh menjadi makruh, boleh menjadi haram. Neh, bila jadi haramnya, kalau kita tahu kita nak kahwin ni kita nak aniaya anak orang, maka haram kita berkahwin. Bila jadi sunatnya, kita ada kemampuan dan kita nak berkahwin, sunat kita kahwin. Bila kita harusnya, harusnya bila kita ada kemampuan cuma tak rasa nak kahwin lagi, harus berkahwin. Ha, bila kita makruh kahwin, kita ada rasa nak kahwin cuma kita tidak ada kemampuan, makruh kahwin. Faham tak? Bila wajib kahwin, tak kahwin susah habis orang kampung, habis itik kejar kambing, kejar habis. Ha, kalau begitu wajib kahwin. Neh, jadi awak tak mau kahwin tak ada masalah, tak berdosa pun. Dan Nabi kata an-nikahu sunnati. Nampak? Ha, faman raghiba an sunnati falaysa minni au kama qala. Nikah itu adalah sunnah aku. Siapa yang tidak suka dengan sunnah aku, maka bukan umat aku. Nah, guna pula hadis ni. Hati-hati, jangan main Google. Faham tak? Ha, jangan copy paste hadis, mengaji daripada syarah-syarah hadis, mengaji dengan ulama-ulama. Neh, ulama-ulama mengatakan maksud hadis ini bukan orang yang tak kahwin itu Nabi tak ngaku umat. Ramai mana orang dia kata siapa tak kahwin Nabi tak ngaku umat. Jeng kawan tu. Imam Nawawi rahimahullah taala tak sempat kahwin, umur 45 tahun. Kata satu riwayat 52 tahun. Nah, dalam duk sibuk karang kitab ya, Tuhan ambil umur dia, muda mati. Faham tak ke? Neh, bukan orang tak kahwin tu Nabi tak ngaku umat. Maksud dalam hadis ni ulama kata orang yang tidak kahwin tetapi duduk seperti berkahwin, maka dia bukan daripada kalangan aku. Faham tak? Duduk sekedudukan. Orang lain ada bini, dia bukan bini, ambil rapah duduk serumah dengan dia, tak pakai kahwin, maka ini bukan daripada ajaran aku, bukan daripada umat aku, aku tak mengaku umat lagu ni. Faham? Ha.